Cantiknya baju tu. Kalau lah Bila boleh jahit macam ni. Impian Bila untuk menjadi usahawan berjaya kian dihimpit cabaran. Saya nak buntung. Abang dengan Shanti akan sentiasa di sisi. Sokong saya. Mampukah Bila berjaya dan mengecapi kebahagiaan? Segala yang apa kita ada sekarang ni, Faris yang tolong. Bila, Bila Cinta Bersatu, 21 Disember, 9.30 malam. Kuasa 3 malam di TV9.